Leave it there. Okay. Now power it. Ini conventional, ini system. Oh. Dia lebih power ni, dia cerita dah aku itu. Jadi cerita maknanya ni at any time current dia pakai ni. Yang ni sistem ni at any time current dia kosong. Bila dia only being used bila nak buka nak tutup. Anytime dia current dia kosong, yang ni anytime current dia ada certain values. So you just so at only.